Assalamualaikum dan selamat malam Welcome back to channel Malam ni macam biasa Zu akan buat review secara live di Trending view dan juga sedikit analisis di CoinMarketCap cap Untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market So tajuk malam ni apakah yang perlu anda peka dan tahu dalam market Sebab apa kalau anda invest dalam crypto Anda perlu tahu juga kata apa yang berlaku dalam dunia ini Ataupun ekonomi semasa Nanti Zu akan terangkan sikit secara ringkas apa yang perlu tahu Dan apakah yang perlu anda monitor juga day by day So guys tanpa buang masa nanti Let's go kita pergi ke Zu punya trend view dulu untuk dicoin market cap untuk tengok dulu market uh, crypto untuk apa yang berlaku untuk hari ni kemudian nanti dia akan pergi dekat di ruangan komen sebab awal lagi dah ada yang request untuk KDA tadi dia tengok ada yang request untuk KDA ada yang request untuk uh, Bitcoin Cash ada tadi pada HUB kena ban nanti dia akan terangkan sikit Uh, kuota ringkas saja ikutkan kepada UB kena ban tu tak ada apa masalah pun akaun uh, account kita boleh still lagi access seperti mana berlaku di aku kata Binance tu cuma mungkin ada sedikit kesusahan lah untuk anda deposit itu saja. Mungkin tak ada berlaku pergerakan duit ataupun aset yang dalam tu tak hilang pun. Anda still lagi access cuma ada sedikit aku kata aku kata kesukaran lah nak access itu. Itu aja. So guys tanpa buang masa lagi let's go kita pergi ke CoinMarketCap dulu untuk review market Bitcoin apa yang dah berlaku untuk hari ini. So dalam masa sekarang pukul 10 malam itu dalam masa 14 jam untuk hari ini apa yang berlaku total market ikutkan hari ini meningkat sebanyak 2%. So di Bitcoin di 1 hour ada sedikit quarter pattern yang menarik dan di daily juga pattern yang dulu kita dah breakout dulu dah ada monitor nanti tu akan terangkan balik kenapa ada sedikit aku kata momentum ada sedikit aku kata bullish signal untuk kita melakukan bar balik nanti tu akan tunjukkan so, untuk dalam market kita total market hari ni aku uh, kota meningkat 2% kemudian kita tengok untuk di volume juga meningkat hampir 12% so, harga semasa untuk pagi uh, pagi ni malam ini Bitcoin berada di 21.5 hampir lah 22 so kenapa dan expected untuk malam ni ada possible possible untuk kita berlaku breakout dan ada possible kita akan berlaku bounce. Key. kenapa? Tidur akan terang kan berdasarkan 1 hour nanti. Kemudian kita akan tengok sikit long term. So, volume, pick up, pick up. Alright, Tidu akan buka tu punya chat dulu. So thank you guys siapa yang hadir. Jangan lupa like dan subscribe. So, Bitcoin Cash tinggi juga. Itu ada pasal pula. Nanti kita akan tengok lak. untuk uh, tengok juga Bitcoin Cash apa yang berlaku ni. So, kata, untuk malam ni kita tengok. Untuk di Bitcoin, 21.51%. Ethereum tinggi juga ni, 4.40%. Bila hijau, kita akan expect untuk Allcoin lain juga akan terus melakukan dropping. So, malam ni kita tak pergi detail dengan ini. Kita akan terus ke chat mana. Sebab malam ni ada Zul nak sharekan something yang kata menarik untuk anda. Maksudnya, untuk long term. Sebab apa, kalau anda invest dalam crypto, anda tak boleh akuatkan terlalu bergantung kepada aku kata market kripto saja anda perlu tengok juga market-market dunia semasa sebab apa pergerakan dunia kuat ekonomi semasa apa yang berlaku di US apa yang berlaku kata setiap aku kata ekonomi punya function dalam dunia ni ataupun hari ni akan tengok akan berlaku pergerakan yang aku uh, kata akan efek dalam dolar juga sebab apa do, aku, bukan dolar apa yang berlaku di dolar akan efek juga aset-aset uh, tu Bitcoin gold, oil semua ini akan efek salah satu. So lagi tu kita pergi chat. So di Bitcoin apa yang kita tengok ni Bitcoin di lewat hour So ini yang monitor kan. Kali ni tu ada share kan di Discord channel kita ada sikit support seperti falling wedge pun ada kita boleh tengok ikut kali ikutkan kali ni kita boleh draw kali ikut ni seperti falling wedge sikit so, untuk di one hour sedikit bullish adakah kita dapat breakout ni untuk hari ni Ataupun untuk jam ini pukul 10 Ada candle baru So dah breakout sikit Tapi berikut reaction Adakah kita akan naik ataupun drop Ikutkan stock RSI Dah berada di overbought Tapi RSI masih berada di 50 So ini ada upaya lagi untuk naik Mungkin kita akan ada sikit Rondam untuk naik Sekiranya so, berlaku ini breakout Kita boleh nampak ada point of breaking Pembreking ni adalah kata ekspektakan untuk tak tinggi mana pun Pembreking kalau kita nampak mostly hanya above kawasan ni Still lagi kita ada di kawasan kita punya Key level ni sebelum uh, 2.22 ni Kalau breakout baru kita boleh nampak more price di atas Itulah lebih kepada short term aja yang kita nak tengok short term tu tak kisah sebab apa kita nak tengok long term long term kerana Bitcoin adakah Bitcoin boleh survive dalam keadaan semasa market so untuk di uh, Bitcoin nanti lah ni di one hour kita akan tengok sikit di daily so apa daily yang tu tengok di daily So ada monitor ada satu dulu siapa yang ingat tu ada monitor ni iaitu falling wedge ni so falling wedge ni kalau ikutkan siapa kena tengok kita dah breakout ni tu so, akan clearkan sikit yang atas-atas ni so ni anda yang ni pun tu nak clear juga sebab apa ada benda yang tu nak share kan kat sini banyak untuk pergerakan yang besar ni sebab apa pergerakan ni akan effect juga pergerakan short term dan adakah ada perlu risau yang anda buy untuk ini aku kata negatif adakah kalau beli hari ni negatif adakah anda perlu risau untuk yang negatif tu nanti tu akan terangkan sikit So kita tengok untuk ini pergerakan kita ada wedge tu selalunya buy pattern kita akan tengok Bitcoin sekiranya kita berlaku wedge kemudian price break up bawah tu so, break up bawah ini apa yang berlaku inilah kita panggil fake out untuk pattern ni normally kalau apa berlaku adalah mostly strong dalam market Bitcoin hanya ataupun crypto hanya kita nampak pergerakan ni bila break saja ni bila price masuk balik saja kawasan wedge mini kita akan trigger balik wedge ni dengan wedge ni boleh break ke atas so, break sampai mana kalau ikutkan target untuk yang ni uh, possible untuk kita dapatkan kita punya full release uh, release bound tu yeah, Seperti dalam 28K so point breaking Point breaking dari kawasan ni sekiranya kita bound So normally kita ada bawah ni price berada bawah Nanti saya akan zoom in sikit nampak price currently untuk di daily berada kuasa ni dan sekiranya kata pump dari atas itu dan break up kuasa ni net target kita dalam kuasa ni berapa? dalam 28.29 29, uh, sorry 47 sini 47k so agak tinggi so 47 ada ada apa di kawasan 47 so uh, nanti kau tunjukkan ada apa di kawasan 47 47 kalau kita draw daripada swing high ini to swing low current low kita akan dapat kita punya major resistance tapi adakah boleh berlaku tu so, nampak ini berlaku kalau untuk short term tak nampak lah untuk anda tengok dalam sebulan tak nampak tapi mostly dalam pergerakan ni akan take year sebab apa take year adalah tahun 22 adalah tahun uh, bearish market kemudian 23 24 ada uh, possible untuk nampak pergerakan ini adalah untuk dalam tahun 23 ataupun 24 punya pergerakan. So pergerakan ni more bukan uh, akan jadi uh, sebulan dua bulan. So du nampak pergerakan untuk pump ini adalah berlaku masih dalam uh, tahun depan ataupun tahun 2024. Itulah yang Zul uh, punya. So meaning tak kisah kalau kita buy kuasa ni untuk buy long term adalah good maknanya. So untuk pergerakan ni macam ini kalau ikutkan semalam tu terangkan Uh, ha, trail line ni trail line ni tak strong bila tak strong apa yang berlaku bila dia break up dia hanya akan buat pergerakan sideways saja sideways pergerakan ni kemudian mungkin tahun uh, tahun depan baru sampai so mending kita hit juga ke kawasan ni dan kawasan resistance so inilah quarter point penting untuk kita dapat kita punya buran punya trend line so itu data yang anda boleh tengok quarter online dengan data yang Zul share kan semalam so itulah quarter wedge punya pattern kalau anda nak quarter monitor ataupun catat di buku-buku mana-mana anda boleh tengok ni uh, kita ada wedge pattern bullish break up sahaja break up sebaik sahaja masuk pergerakan dalam ni kita akan nampak price tu naik balik so ini daily daily ini take time lah take time sebab apa untuk pergerakan market akan mostly berbulan lah ataupun take year jugalah nak berlaku pergerakan tu. So mending untuk pergerakan ni anda monitor. So kalau anda boleh untuk short term 1 hour 4 hour kalau anda jumpa jumpa pergerakan ni. So mending anda boleh uh, Dengar tengok ni berlaku fake out masuk oleh kuasa ni. Now kita akan sepatutnya berlaku pergerakan. Adakah naik atau tidak? Time will tell tapi by right, by technical selalunya inilah yang berlaku dan untuk monitor sama pun di 4 hours selalunya pun pergerakan yang sama selalu berlaku. So inilah di daily. So meaning untuk di daily kita akan turun di 4 hours apa yang berlaku di market currently dekat sini. So kita nak pergerakan di kawasan ini drop iaitu sebelum ni kita ada channel. Channel ni kita still lagi monitor channel kita ni bukan yang ni so untuk interact game channel ni kita dah masih lagi dalam channel cuma di 4 hours kita dah in out di dalam di daily pun candle dia dah ada in out dalam ni kemudian hanya weekly saja weekly kada still lagi berada uh, dalam channel so untuk confirmation yang kuarter lebih strong uh, di 4 hours dah tak boleh pakai sebab apa 4 hours tak boleh pakai sebab apa price dah in out in out dalam kuasa uh, channel ni body dia in out so meaning tak clearly tak clearly untuk di beacon di 4 hours kita tak dapat confirmation di daily punya, di 4 hours punya confirmation di daily kita dapat sama juga in out juga sama tapi kita tengok macam uh, mana channel ni strong dia punya rejection break out masuk balik dan ada dua dua hari dah dua hari iaitu hari semalam dan hari ini berlaku rejection di kawasan ini. So sedikit bullish untuk sinar macam kenapa boleh berlaku rebound disebabkan kita ada wedge ini. So bila masuk wedge ni balik sampai kawasan ni kalau ikut kawasan ni kalau kita draw daripada swing low ini to swing high. Tu so, mungkin kita dah touch kita punya kawasan support hampir bukanlah 100% uh, touch tapi dah sentuh kawasan support. So buy right untuk kawasan ni adalah good untuk bitcoin untuk short term regain balik atas kawasan ni sampai mana? At least kawasan sampai atas ni. Atas ni kenapa kalau kita draw kita punya resistance uh, swing high to swing low kita akan box resistant. So ada expectation untuk short term adalah kita akan nampak movement bitcoin ada possible untuk berlaku sedikit pump ke kawasan atas ini. Kenapa? Nanti tu akan tunjuk dekat kenapa Bitcoin US dollar. So ada pergerakan uh, quarter drop untuk di dollar. Nanti tu akan terangkan. Kita tunggu saya sikit uh, satu timi tu Banyak tu nak share sebenarnya. Kalau nak kota susun dalam kepala tu banyak. Sebab tu, sebab tu tak ada skrip. so saya akan uh, step by step. So untuk ni kita nampak ini adalah possible berlaku pergerakan market di Bitcoin. So ini kita tengok adalah negosan resistance. Kenapa bot ni? Kenapa bot ni? Sudah terang kan? So kenapa kita boleh berlaku bang kawasan ni disebabkan kita ada wave tadi. Wave ni kenapa berlaku? Sebab apa kita dah break out. Break out ni price masuk balik dalam wave. Dia akan trigger balik wave. Trigger wave kita akan nampak price tu ada possible untuk naik. Sampai mana? At least kawasan ni kalau break up ni meaning good untuk dia naik lebih atas At least ke kawasan 29 untuk short term Yang apa yang tu nak expectation kan adalah sampai di kawasan 29 Kemudian mungkin drop uh, dropping lagi sebab apa Line ini tak kuat tapi line tak kuat pun kita nampak lah Ada possible untuk berlaku sedikit uh, Dropping kelemahan market drop sampai mungkin end of the year Kita punya bottom kemudian tahun depan barulah kita dapat Kita punya uh, price level tadi iaitu di kawasan 47. So itulah pergerakan untuk mock long term, tu so, mock pergerakan long term yang kita buat tadi effect untuk pergerakan kita punya short term iaitu short term apa yang short term yang tu nampak adalah possible untuk pergerakan ini berlaku iaitu kawasan daripada support dan resisten ni antara box ni iaitu bound ke kawasan atas ni. So itulah possible untuk short term. Tu so, kita akan tunggu uh, turun sikit lagi di 4 hours. Kita akan tengok di 4 hours apa yang berlaku di market di 4 hours. So carry 4 hours agak rancak apa? -apa? ikutkan 4 Hours pagi uh, di Discord channel Zua ada share kan tadi So Zua ada share iaitu daripada ni kita nampak ni Nanti Zua akan zoom in sikit Kita nampak satu candle hijau kawasan ni So candle hijau lah point penting sebenarnya lah, So kita ambil apa dia iaitu shadow So kita draw trend line Kawasan trend line kita akan nampak satu pattern Yang ini kepada second point ni kita akan draw so, Kalau ke ni kemudian yang bawah kita boleh draw daripada lower ini to lower ni kita draw Kemudian mungkin yang ini kita tukar color sikit lah Kita tukar color sikit untuk tengok di one hour so kali tengok pattern ini berinteraksi dengan kawasan ni ini juga consider kita nampak wedge juga so wedge adalah reversal pattern so nampak dah berlaku untuk di 4 hours break up kenapa berlaku break up ini sebab aku cakap tadi data yang besar tadi. Ada possible berlaku bound daripada tail line ini. Dan kita dah dapat the bound ni tinggi sampai mana. So untuk di one hour ni. Dan hour kalau kan lebih short term. Kita tengok at least kita akan tarik Fibonacci. The swing high ini iaitu ada sikit je. Candle hijau. Mungkin tak nampak pun. Kalau zoom in anda nampak kawasan ni. Ada satu candle hijau. Kemudian kita drop below kita akan ada di kawasan resistance. So resistance currently kita berada di kawasan resistance ni dah berlaku pun rejection sekali. Dah sentuhan kali kedua adakah kita boleh uh, break up. Sekiranya price breakout di kawasan atas ni mini kita boleh target dalam 1.6, 1.2, 1.6, 1.2. Line kita ada kita punya next quarter kuatan demand ataupun next resistance kita di dalam kawasan ni. So, ada potential boleh sampai. So, itulah untuk short term. So, kalau pergerakan ni berlaku, at least kita punya position nanti di position hari Jumat itu di Bitcoin, di Ethereum, di Unisap Uniswap di Chainlink akan berlaku profit dan profit itu pada possible itu akan exit exit bila mana bila expectation untuk di 4 hours dia akan tunggu di 4 hours untuk at least 4 hours itu RSI ni. RSI ini perlulah berada di overbought. Sekiranya RSI ni berada overbought, dia ada expectation untuk mungkin price ni sampai ke kuasa ni atau mungkin sikit lower iaitu di kuasa ni. Tak dia akan exit dia punya position short term gaining itu di Bitcoin di Ethereum. Ini uh, swap dan uh, swap challenge. So, empat coin tu dia ada masuk hari Jumaat tu. Still lagi yang kuasa dalam tak uh, tak, kata, tak rugi mat, dalam kuasa. Still lagi dalam break even maknanya price untuk currently tak banyak pun so ni position tu cantik lagi so holding untuk short term gaining so itulah untuk di Bitcoin untuk hari ni so kenapa Bitcoin sedang melakukan kenaikan ini so ada news tak so tu selalunya tu kurang sikit news bukan tu ada monitor juga news tapi tu tak kuat terpuka sangat bukan tak apa tu tak kuat terambil ambil kuarter major sangat kuarter news ni kuarter buat news ni ada efek dia lalu kita kena kaji lebih lebih dalam lah so untuk di BTC US dulu lah kenapa ZOE expected BTC boleh melakukan kenaikan kenapa malam ni ZOE expected sedikit bullish untuk Bitcoin bullish tu bukanlah naik sampai ultra high at least kita akan ada sedikit momentum kita nampak pergerakan naik so pertama kali kita tengok sentiment dalam market kali semua dalam bearish semua expectation price drop so macam biasalah anda tahu bila market sentiment terlalu bearish ramai yang kuarter price nak drop selalunya whale akan naikkan price balik tapi itu pun kita tak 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 pilih tak, tak perlu fikir pun pasal will ke apa kita tengok di kita tengok di uh, kata chat aja Technical dah akan bagi tahu kita mahu ada kita naik ataupun drop tu so, kita tengok di BTC USDT tu so, DSY dollar so apa DSY dollar DSY dollar sedang berlaku kejatuhan kenapa berlaku kejatuhan kalau anda tengok di 4 hours dua cakap ni kita ada top ini dan hampir hampir ini, ini, kita dah nampak double top. So double top ini adalah ini pergerakan ini dah complete pun so kita delete aja. Alright, kita drop drop sekitar so, wali sistem berlaku di action dan dolar sedang berlaku dropping. So bila berlaku dropping apa yang berlaku kita tengok iaitu di 4 hours kita 4 hours apa yang berlaku anda boleh tengok uh, kuartal yang selalu cakapkan bila RSI dan stock RSI anda stock RSI, RSI berada di overbought stock RSI berada overbought adalah momentum adalah more drop ke bawah. So now kita dah drop nak drop sampai mana? Kita akan tengok at least sampai stock RSI berada di oversold dan sekalinya RSI ni berada 50 lagi so ini ada momentum lagi untuk dia drop ataupun hanya kalau price RSI ni drop atas 50 saja so meaning mungkin dia akan ada berlaku rebound balik untuk continue ni atas breakout so meaning juga lah untuk Bitcoin ni ada possible untuk naik sikit sebab apa dolar jatuh bila dolar naik balik ada possible untuk bitcoin dropping balik so itulah more kepada short term tapi sebenarnya RSI berdasarkan RSI sekiranya RSI ni drop below 50 mini kita akan seperti RSI drop balik aku kata di oversold so mini kita nampak price ni boleh drop below lagi ke bawah below sampai mana nanti kan tengok kan nanti tu akan clearkan dulu beberapa chart kat sini Right, zoom up balik untuk di USD USD ni ataupun di SY dollar price index ni so kita akan tengok apa yang berlaku sukarela so, kita berada di kawasan ni next kita punya kita boleh draw support kita punya Fibonacci swing high to swing low so untuk expectation di SY boleh drop dalam kawasan ni sebelum kita nampak barang movement di uh, aku kata RSI ni berada di overbought ataupun oversold bukan overbought di oversold so, kita letak support ni kita boleh monitor sukarela so, yang ni dah tak fail kita delete kan sekarang so, ni kita akan monitor pergerakan ni. So net resistance. Resistance kita sebaik saja price touch kawasan ni barulah kita tap yang resistance. Current resistance yang kita ada yang kita monitor tadi yang tu padam. So mungkin tu kena tengok pergerakan ni. So untuk di DSY boleh drop lagi sampai kawasan ni. So dropping ke kawasan 106 akan effect di Bitcoin. Bitcoin akan melakukan drop uh, Bitcoin akan melakukan kenaikan. So itulah untuk DSY. So itulah untuk secara teknikal untuk DBTC dan USDT. So apa yang perlu yang perlu peka lagi dalam slide ni? Anda perlu tahu tahu juga aku kata keadaan ekonomi semasa. Contoh apa yang kita tengok di Aa, aku kata di CNP ada report untuk hari ni ataupun kita tengok apa yang berlaku aku kata euro siapa yang tak tahu euro maknanya gaji bukan dah below ikutkan dalam dia kan ni mata wang paling tinggi harga dia adalah dolar sebelum ni kita tahu eh, euro euro kalau ikutkan 1 dolar lebih kurang 1.5 euro sebelum ni lah tapi kata, untuk hari ni yang berlaku tengok 1 dolar hanyalah kuota equal 9 uh, kuota sorry uh, 1 satu euro bukan sorry. Yes, uh, euro adalah lebih lower iaitu 0.09. Tak sampai pun euro ni uh, dia punya sat, nak, nak beli satu satu dolar euro adalah satu euro. Satu euro hanyalah equal 99 sen USD dollar. Uh, nak dapat word tu. Uh, dapat word tu memang agak, aku, susah sikit nak susah. So meaning dengan 90, 99 sen dollar uh, baru equal aku kata satu dolar euro. So meaning dolar mengukuh. So kenapa dolar mengukuh? Kalau ikutkan tengok aku kata US GDP dia berkurangan aku kata tiga enam bulan berturut-turut meaning kuota satu kuota dua kita berkejatuhan. Bila kejatuhan tu apa yang berlaku? Kita berlaku kata, kita panggil recession. Apa itu recession? Recession dalam bahasa Melayu kita panggil kemelesetan ekonomi. So macam mana kita tengok di US ni tengah lah berlaku kemeles kemelesetan ekonomi. Inflation dia tinggi. Tinggi lepas 40 tahun betul tak? Sebelum ni 91. Mujur, bulan lepas je drop sikit 8.6. Kemudian inflation kuat uh, inflation tinggi 80 lebih uh, ikutkan current semasa 8.6 sebelum ni 9.1 interest rate juga dinaikkan dengan dasi 75 base point 50 50 base point tetapi kenapa dolar terus mengukur disebabkan apa so kalau anda tengok malam ni kalau anda dapat jawab soalan tu macam mana? Tu so, minit anda peka dalam market. Bila anda peka market lah aku good lah untuk anda minit anda dalam uh, kata kata dalam market ni anda kata in intrek lah anda punya bagus lah anda punya pemahaman dalam market. Tu so, contoh tu akan terangkan kenapa dolar naik sedangkan US market dropping. So pertama kali kita akan tengok chart ni kita akan tengok S&P 500. So S&P 500 adalah mewakili uh, ingat S&P 500 kenapa dipanggil S&P 500? S&P 500 adalah kuota Uh, dalam ni ada 500 company besar dalam US. So minin 500 company apa? Anda tengoklah aku kata eh, sepatutnya ada di yang kata company company besar lah. Lain ni 500 company saja. So 500 company ni maknanya. <coughs> kita berlaku ni so apa sahaja pergerakan kat sini ialah kuarter mostly kita akan tengok dia kepada aku kata indikator untuk tengok ekonomi US sebab apa inilah 500 company terbesar dalam market, market aku kata US ni mini dia dia punya dia punya aku kata total market setiap company tu mesti dalam trilion lah kita ada mungkin kita tengok di company-company uh, uh, besar Tesla kita akan masuk ke strategi kita akan tengok mungkin uh, ada di Visa Master tu apa ni inilah aku kata tengok so 500 beza dengan uh, three, aku kata Nasdaq Nasdaq apa Nasdaq ni semua company dalam semua aku kata stok yang ada dalam US tak tak isulah Alibaba ke apa semua ada dalam Nasdaq tapi untuk S&P 500 khas untuk 500 company based di US saja. So ni kalau nak tengok ekonomi US tu strong atau tidak kita boleh tengok S&P 500. So S&P 500 sedang melakukan dropping so dia align ikutkan garis ni kalau Bitcoin uh, S&P naik Uh, Bitcoin akan naik juga sebelum ni kita, sepatutnya kita dipack je Tapi apa berlaku untuk di SP500 Stock RSI dah pun berada di oversold So RSI berada 50 so meaning good untuk dia naik sebab apa kita nampak dolar berdurut berkurangan. So ini bila kenaikan ini berlaku ada good position untuk berlaku kenaikan di Bitcoin. So itulah kenapa juga ada possible untuk Bitcoin melakukan sedikit kenaikan. So S&P 500 ni anda boleh monitor untuk tengok kekuatan market secara keseluruhan. So hopefully anda faham S&P 500 tu apa, Nasdaq tu apa. So ada beza walaupun sama-sama company di US. Cuma Dekat ni aku kata S&P 500 ni lah 500 company yang betul-betul based di US Based aku kata yang ikutkan 500 company ni Dia punya effect dia adalah aku kata mesti 30% ke 40% Dia punya GDP akan effect dalam US So kalau uh, S&P 500 company ni bagus Meaning GDP dalam US tu bagus So disebabkan 500 company tak bagus Kita akan tengok effect di GDP US juga tak bagus So, tengok persoalan tadi. Kenapakah US dollar US market kita tengok ekonomi dengan recession, inflation tinggi, interest terus dinaikkan tapi kenapa dolar mengukur? Disebabkan apa? Kita tengok semua aset-aset ini sedang berlaku kejatuhan. So kalau anda ada duit dalam kawasan ni, anda nak tahu price ni tengah ekonomi tengah jatuh. So ini bila ekonomi jatuh, performance setiap company di S&P 500 ni income dia berkurangan dia akan berlaku sedikit defisit dalam aku kata dia punya uh, pembelanjaan ni apa berlaku dia perlu berkurangan so bagi income dia akan berkurang bila kurang dia akan dropping so bila dropping apa berlaku kita setiap aset ni maknanya kami dengan besar ni akan aku kata cash kan akan jual dia punya stok bila jual stok apa berlaku dia akan simpan dalam dolar so sebab tu orang tengok walaupun US market uh, buruk ataupun ekonomi dia aku kata tak berapa cantik lah bukan cantik memang tak cantik pun untuk sekarang semua uh, ikutkan semua ekonomi tak cantik tapi US kita nampak lah ekonomi US kata dia punya induk dia induk dalam uh, kuat dunia ni so bila berlaku berlaku apa yang berlaku tengok bila company-company ni nak drop bila kita tengok bukan drop bila kita tengok ekonomi sebenarnya nak drop kita expectation ada drop lagi sampai Three, quarter 3, quarter 3, quarter 4 kita tahu inflation akan terus naik, interest akan terus naik. Ini apa berlaku uh, company company ini perlu reducekan perbelanjaan, dia perlu simpan cash. Dia simpan cash dia, dia jual stok-stok dia sebab tu tengok harga semua jatuh, sebab tu tengok uh, Bitcoin semua jatuh. Sebab jatuh bukan jatuh sahaja. Dia jatuh disebabkan semua expectation ekonomi akan worse lagi. So, bila kita perlu prepare cash. Bila prepare cash, kat mana cash tu? Bila prepare cash, cash yang di prepare, disimpan adalah dalam USD. So, bila sebab tu tengok, walaupun ekonomi jatuh, kejatuhan di, kau kata, penjualan semua stok-stok kat company besar ni, disimpan dalam dolar. Sebab tu dolar sedang menaik. So, kalau anda kata dolar sedang mengukuh, ada baik. sebenarnya dolar yang sedang melakukan kenaikan lah bukan bagus pun untuk USD selagi kalau dolar naik terlalu tinggi ni sebenarnya dia dia tak lain dia tak alas dengan dolar tinggi tapi stock market jatuh dia tak bagus sebab apa kenaikan dolar ni akan menyebabkan le, kenaikan harga barang lebih tinggi Kena, menyebabkan kuarter company-company ni perlu du, per, uh, perlu dua keluarkan duit lebih banyak contoh kita company based dekat Malaysia contoh kita nak beli barang sebelum ni kita nak import barang harga tu mungkin 10 dolar disebabkan dolar meningkat apa berlaku di mata wang kita tengoklah Malaysia ni pun daripada 43 dah jadi 44 tu so, mini kita perlu keluarkan lebih banyak ringgit tu so, bila kita perlu lebih keluarkan banyak ringgit siapa yang untung tu so, rugi uh, company based kat Malaysia untung ataupun rugi so mesti lah rugi sebab apa kita terkelu, uh, keluar perlu kan dah lah kena kita punya selling uh, kota penjualan dah kurang nak kota dapat nak dapat duit tu susah kemudian nak beli barang tu aku kata harga dolar tu aku kata dia punya dolar tu mengukur so harga kat sana kalau ikutkan sebelum ni kita beli satu barang tu 10 dolar 10 dolar mungkin keluar dalam aku kata satu dolar lah satu dolar kita perlu keluar hanyalah 4.3 sekarang ni dah barang sama satu dolar juga tapi kita perlu keluar 4.4 so kalau anda tengok ekonomi adakah ekonomi aku kata Malaysia ni buruk bukan macam mana nampak ekonomi semua negara yes inku dah tak, tak tak kukuh tak strong tapi kalau ikutkan Malaysia still lagi kita berada inflation 2.8%, kita punya interest berada di 2.5. So kita punya inflation dengan interest balance tak macam US inflation ke 9 hampir 9%, 8% tapi interest dia baru tak sampai pun 2%. Tu terampak tak bila nak kontrol. Tapi dola, disebabkan berlaku je ni, anda terangkan di kenapa dolar meningkat ni? Dolar meningkat bukanlah menunjukkan US market tu strong. Dolar meningkat ni nak bad maknanya sebabkan apa dia punya tengok ni ekonomi tepi dropping, dropping tu dah, akan menyebabkan dolar more strong. Sebab tu ada tengok semua mata wang di dunia currently siapa yang apa-apa saja mata wang tak kota US ke Aa, anda tengok apa Dollar Singapura ke apa Semua kata buy pair dengan USD ni Semua dropping Sebab apa dollar mengukur Ini siapa yang berlaku Siapa yang buat bisnes betul-betul salah Di luar sana Kalau anda nak tengok tanya Zul uh, Terang tadi yang cakap tadi Kalau dulu beli barang tu Satu dolar je uh, Kita perlu keluar RM4.30 Kali ni barang yang sama Satu dolar kita kena keluar 4.3 Sedangkan ekonomi kita okey saja Ni menyebabkan Setiap company tu Perlu uh, ya, Inject modal ataupun keluar simpanan lebih lebih banyak untuk dapatkan harga tu. Sebenarnya so, apa yang berlaku? Tu so, dia akan expectation uh, aku kata tengok uh, divisitlah divisit aku dalam company ni so minit untuk berlaku lagi aku kata nak macam mana? Kita dah lah dalam uh, ekonomi nak nak jimat. Tapi nak jimat tak boleh sebab apa? Kos kena. Apa yang berlaku? Kita akan terpaksa kurangkan pembelian. Bila kurang pembelian akan berlaku supply lagi berkurang. Supply bukan akan jana lagi kepada kenaikan harga. Itu so, meaning untuk kenaikan dolar maknanya tak bagus pun untuk worldwide punya ekonomi. So untuk itu anda perlu faham. Uh, siapa yang kata ekonomi di US tu strong akan dolar so bukan itu sebab apa kenaikan dolar maknanya lebih merisaukan daripada kenaikan uh, penurunan sebab apa kenaikan dolar tu perlu align dengan kenaikan di aku kata US market kalau contoh SP, SP 500 naik dolar naik itu yes tak ada masalah tapi normally apa berlaku bila SP 500 naik dolar akan berkurangan So itulah yang berlaku tengok di euro pun sekarang dah berkurangan dia Bukanlah aku kata euro pun ada ada punya efek dah lah Dia punya inflation pun tertinggi Tertinggi selama 40 tahun Berapa dah inflation? Tak 18% lah di euro Tak silap tu dia dah uh, di euro dah 18% tu. So, ini anda tengok ekonomi semasa kali ni Kita baru pertengahan tahun Uh, baru habis uh, quarter 2 quarter 2 ataupun GDP 2 quarter 2 untuk bulan 6 itu bulan tahun ni so kita ada lagi quarter 3 quarter 4 mini quarter 3 quarter 4 kalau report company ni lebih quarter buruk ataupun uh, dibesik lagi mini kita akan kata align dengan kita punya Bitcoin tadi kita 4 years punya bearish market iaitu kita expectation untuk Bitcoin tahun ni adalah tahun pertama bearish kemudian lagi 2 tahun kita akan ada sideway so mini, align dengan kita punya apa yang berlaku kat current dunia sekarang ni tengok kata market still lagi nak dropping aku kata inflation masih tinggi so ini kita tahu price itu nak naik itu lambat lagi so ini penting untuk di Bitcoin ada possible untuk anda dropping dan sideways so apa yang perlu kita buat dalam kawasan ni kalau anda tengok kawasan ni ini adalah kata macam cakap uh, masa ni anda akan anda, tengok, anda dengar perkataan cash is the king so kenapa cash is the king siapa yang ada cash dia lah king sebab apa king dia boleh beli harga-harga di bawah contoh kita akan tengok apa berlaku bila dolar dolar meningkat kita akan tengok di uh, harga minyak drop harga oil harga gold pun drop so gold kalau ikutkan yang tu monitor still lagi kita ada trend line ni sekiranya so, gold ni drop below trend line ni dia akan drop lagi below iaitu net uh, kawasan almost dalam 1.3k so do, uh, dollar dolar ni uh, bukan dolar kalau dolar terus lagi meningkat uh, gold akan drop so, bila drop-drop apa yang berlaku uh, macam itulah uh, seperti banyak aset di bitcoin bitcoin pun akan drop so still lagi align dengan kawasan channel ni Ikutkan kita ada key level kawasan yang penting di Omoh dalam kawasan ni kalau ikutkan dolar di Delhi dalam kawasan ni. So ada possible kita akan drop ke kawasan ni sebelum ada berlaku lagi Messi pump untuk di sebaik saja ekonomi kembali boleh dolar berkurangan balik aspect asset ini akan berlaku peningkatan. So untuk kejatuhan ni adalah good untuk buy untuk long term. Siapa yang ingin invest atau yang nak invest inilah yang terbaik. So disebabkan kita invest di kripto inilah masa terbaik kita untuk buy DCA saja untuk di Bitcoin cuma persoalannya Uh, jauh mana lagi Bitcoin boleh drop so penyekatan tu ada expected dalam 10k iaitu expected uh, very 4 uh, year circle 83 80 ke 83 iaitu dalam 14 ke 10k punya price target so apapun price kawasan ni anda consider boleh buy sebab apa sebelum ni tu ada drop uh, dia ada lukis kita punya support iaitu whatever antara kawasan 25 26 15k adalah good position untuk buy long term seperti mana circle circle sebelum ini So nanti tu akan tengokkan di ruangan komen sikit uh, Kita akan tengok apa uh, Nak tanya pasal apa tadi Sekejap uh, Tadi buat KDA So KDA ada apa-apa okay, KDA Kulik uh, Dua KDA jap So KDA Mana KDA uh, KDA Okay KDA KDA tu tengok di daily je Tengok daily So currently apa yang berlaku uh, Dropping tu so, kita berada key level kita sebelum ni tutangkan iaitu 1.4, 1.4 adalah 95%, 99, 95%. 98 dua ditargetkan dalam bearish market KDA boleh satu dalam 1.4 ataupun 0.05 ni untuk bearish market so ada positif uh, nak DCA whatever kalau sana 1.4 0.5 boleh DCA untuk long term so, kalau ni kita berada di 1.45 adalah consider jema strong support sekiranya weekly anda tengok di weekly ataupun uh, weekly ni so, atau 4 weekly kalau di daily. Daily pun uh, tak tak pernah close segi below ni. So ini kalau untuk confirmation tengok macam daily. Kalau daily close below 1.4 ni mini kita boleh target next ke dalam 0.5. So kalau 1.4 sampai 5 adalah good position untuk anda di long term. Kalau short term kita tengok kalau price itu nak melaku balik ke naikan di atas ni. At least dia perlu breakout trend line yang Zul draw ni. Draw ni kemudian kali pun dia berada di minor support ikutkan nanti tu akan draw balik dia punya fibonacci swing low ni to swing high ni kita ada kawasan support yang ni so money price berada kawasan support so ada potential untuk dia naik naik sampai mana naik sampai next resistance kalau ikutkan Fibonacci punya resistance uh, swing high ni to swing low Ini akan ada resistance box di atas ni so ialah potential untuk dia bounce kalau short term kalau nak monitor lah KDA untuk short term tapi long term juga long term ada 1.45 adalah untuk buy long term untuk short term kita akan expectationkan untuk price di KDA boleh bergerak dalam kawasan ni so confirmation dia ataupun nak lebih kuarter bullish signal kita akan nampak Baik saja KDA break trail line ni kita akan nampak price tu ada possible untuk naik at least sampai kawasan ni sebelum ada movement-movement movement lain sama ada dia break up ataupun drop balik itulah pergerakan antara support dan return dan untuk sampai kawasan ni at least kita boleh katakan break up trail line ni baru kita at least boleh sampai ke kawasan atas ni. Itulah untuk di KDA. Uh, apa lagi nak tengok nanti uh, di Hubi tadi ada tanya pasal Hubi kan Hubi nak band so bagi Zul tak perlu panik pun Hubi bukan macam sebelum ni kita ada di Binance Binance tengah band uh, still lagi boleh uh, boleh aku take access Asset anda dalam tu tak hilang pun anda boleh transfer je cuma uh, mungkin aku kata susah lagi mungkin tak ada P2P dah macam di uh, P2P, P2P lah aku kata tu tak, Jangan pakai P2P lah. so, tak, uh, tak ada P2P lah untuk direct dulu tu di Binance Di Binance ada boleh pakai direct dulu di Binance tu Pakai card bank aja, pakai ATM, pakai aku kata BitPay Kali lepas aku kata SC Band Binance terus tak boleh pakai. So kali ni kita terpaksa guna Luno lah. Contoh yang tu buat Dubai SRP, SRP tu transfer ke Binance. Kemudian dua tu SRIP tu jual pada USDT, USDT baru lalu invest atau beli all coin coin. Tu sama dak Hubi pergerakan aku kata pergerakan. Aku kata apa yang berlaku sama saja daripada UB tu mungkin Karina yang boleh P2P apa semua kan so mungkin lepas ni akan uh, sukar sikit lah untuk deposit dan dia withdraw tapi still lagi ada cara so, tu tak perlu risau lah asset tak hilang pun kemudian apa lagi nak tengok tu uh, BCH tu Bitcoin Cash ada tengok kan Bitcoin Cash ada melakukan kenaikan Bitcoin Cash ULT saya ikutkan di daily ada dah banyak pun nanti kita tengok ok so Bitcoin Cash betul-betul ok sebelum ni sebelum ni tu tak draw pun Zota tak uh, price ni drop Zota uh, Ok, Thailand, siapa ingat, siapa uh, tengok tu punya channel lama, dia akan tengok ni Bitcoin Cash Thailand maknanya, Thailand ni tu draw sebelum price ni drop lagi So, macam mana tu boleh expected uh, price ni boleh jatuh kawasan ni Disebabkan tu draw iaitu Fibonacci, swing high ni dan swing low swing high, swing low tu swing ni kita ada uh, support dan menin. kita akan nampak kita punya uh, net support kita sebaik kita lose position ini adalah kita punya support ni dan ada kuasa ni dan kita boleh buat correction lah kita akan boleh buat kita punya line tu lebih cantik sikit contoh dekat sini kita ambil yang lower ni shadow kemudian kita ambil shadow yang bawah juga contoh kita ambil yang atas ni kita akan ambil shadow yang bawah ni so meaning inilah untuk pergerakan yang berlaku dan kita tengok apa yang berlaku kalau tengok adakah shadow ni yang lower dah first kita akan tengok RSI di 4 hours. Stock RSI berada RSI berada oversold, stock RSI berada oversold. Sini kita tengok line ini. So mostly kita nampak line kuasa ni dan kuasa ni. So kat sini memang cantik lah Siapa dapat monitor Bitcoin Cash ni anda akan nampak bullish uh, division eh. Contoh inilah low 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 ini. Low ini dan low ini price buat adalah lower low tapi di RSI. RSI kita akan tengok apa buat RSI buat kalau ikutkan ni kita tengok draw ni low low Kemudian lower low ni adalah price buat higher low. So inilah bullish division dan berlaku kenaikan. Siapa dapat monitor pergerakan ni, tanya untuk anda. Anda alert dengan market. ini anda kandah, dah sekarang ni anda dah kuota untung berapa persen. Hampir dah dalam kuasa lah, 20%. So adakah anda boleh uh, take profit? So tu cadangkan siapa yang dah ambil betul-betul uh, masuk bawah ni. Anda ambil tipis saja. Sebab apa key level kawasan ni kita nampak di Bitcoin Cash. So mini ada possible untuk dia... Naik atas lagi ataupun Sikit dropping Dropping tu anda boleh buy balik Kuasa ni So untuk katakan uh, Naik ataupun drop Kita akan tengok lagi untuk Resistance Kita pun tengok resistance Fibonacci dia kat mana Seperti so, tu akan draw kan Sebab apa, point ni legit Kita boleh pakai point uh, Di support So ini kita boleh draw kita, kita boleh tahu Kita punya resistance Untuk become case. Nanti tu akan clear kan sikit So yang ni kita dah clear Kita delete Ya tu yang akan lakukan ni bukan delete lah Kita tak nak banyak-banyak kan Yang ni pun kita delete dulu So untuk kenaikan ni kita ada 1.36 kalau breakout ni lebih atas. So first kita akan tengok resistance swing high ni. To swing low kita ada resistance Fibonacci ialah di kawasan ni. So untuk mengatakan price ni atau anda nak yakin lagi price kita boleh at least target untuk Bitcoin Cash ni adalah boleh sampai ke kawasan uh, resistance ni sebelum dia ada berlaku balik rejection dalam kawasan ni. Ataupun kita tengok trendline ke kawasan ni kita boleh draw satu trendline ini dan ini so ini kita boleh nampak tu pergerakan tu so dekat ni ada possible kita tengok pergerakan ni untuk short term iaitu pergerakan uh, kalau dia bergerak ni breakout ni bagus kalau breakout uh, trend line ni boleh kita target sampai ke kawasan uh, resistant kalau tak bayar breakout ini kita akan ada drop balik kawasan ni dan drop ini adalah berlaku trigger trigger ni ada possible kita akan dropping ke bawah ataupun kita akan melakukan kenaikan tu so, itulah kuatan untuk Bitcoin Cash ni kalau bagi Zul consider good lah untuk invest sebab apa di 4 hours pun RSI dah hampir berada overbought So kalau untuk position anda masuk ni nak buy kata yang selalu tu buat macam mana nak exit market selalunya Zul akan tunggu RSI ni Zul akan tunggu RSI ni berada di oversold uh, overbought barulah akan Zul akan exit contoh mungkin perah ni akan uh, push ke atas ni kemudian RSI berada overbought macam ni lebih kurang kita akan nampak overbought dan overbought sedikit yang ni Overbought Apa yang berlaku Kita akan easy market Kita akan keluar Siapa yang masuk di bawah ni So itulah position Kalau ada kalau masuk Position di bawah ni Dan price kawasan assemble ni Itu akan easy lah Sebaik sahaja RSI ada di oversold So itu untuk Bitcoin Cash uh, Lagi apa lagi Nak tengok uh, DS DS uh, DSY pendam lah betul Tengah down tu Normal kita dalam lagu top ni Double top di uh, do Dollar So ada sikit dropping Adakah dropping tu akan drop Bawah lagi Ataupun hanya sedikit Untuk momentum breakout ke Atas tengokkan nanti. Boleh uh, ada masa nanti sampai Filcoin coin. Uh, feel dengan gala. Nanti tengokkan, tengokkan gala. Uh, gala Filcoin Filcoin uh, dah lama juga tu tak tengok tengok. Ya. Filecoin coin. Feel USDT tu tak? File Binance. Hmm, tu ni file coin. F-I-F-L-U-S-D-T tu tak? Okey, kita tengok Falcon sekejap. Uh, Falcon sebenarnya macam tu kan. Kita dah drop below support kan. Below dia punya harga opening tu kan. Uh, yes. Uh, agak aku kata bahaya juga Falcon ni. Drop. Kita tengok macam mana. Uh, berlaku di $10. Berlaku rejection. Sebab tu dia punya strong support. Last support. Harga opening. Iaitu kan di Bitcoin. Di Binance. Harga opening kuasa ni naik. Kemudian kita dah below balik Below jangan drop price tu cuba naik Dah sampai kawasan ni berlaku rejection tu so, kawasan $10 adalah kawasan kita punya uh, resistance So currently kita tengok adakah price tu boleh drop lagi below So untuk mengatakan dia drop Consider kalau ni lah Consider dah kuasa panggil free fall lah Tapi kita boleh tengok sikit uh, Fibonacci dia swing low ini to swing high kita berada di kawasan support sebenarnya so, kalau price ni berjaya bertahan di kawasan ni good untuk rebound adik balik kalau break up bawah mini anda be prepared untuk another lower low di aku ada another low di uh, falcon so sedikit aku kata, tak, tak aku tak tak membantu untuk falcon untuk long term sebab apa, technical dia dah book banyak kawasan ni so hati-hati untuk uh, falcon ni walaupun falcon ni apa dia dah dua kali ikutkan falcon ni dah dua kali dua, dua kali kena hack sebenarnya. Ikutkan falcon ni tu mungkin antara coin yang aku boleh fail juga tahun ni ada uh, bearish market ni ada possible tapi kalau anda invest untuk long term tak salah anda yakin saja untuk long term tapi berdasarkan teknikal tak nampak meyakinkan untuk tengok Filecoin ni meyakinkan balik untuk invest long term kita perlu berada above 10 dolar meaning kita akan baru nampak price itu possible untuk naik balik atas so untuk Filecoin ni kalau kita nampak untuk long term anda boleh remarkkan dalam chart ada possible untuk berlaku reversal pattern ni iaitu reversal apa kita akan tengok pergerakan ni dua akan to key level kemudian dua akan letak dua key level ni penting ni so pergerakan yang berlaku sekiranya anda nak invest untuk long term dan anda yakin untuk long term kita akan nampak pergerakan ni all right. possible untuk ada berlaku ni invest in order kemudian berlaku ni apa yang berlaku kita tengok in shoulder adalah breakout so inilah potential yang boleh berlaku bila berlaku tu tak pasti tapi inilah procedure yang boleh berlaku kita akan align anda boleh tengok check anda boleh uh, buat tanda macam ni kemudian lain-lain lagi kita nak tengok kita tengok okey yang ini okey kita akan draw ada possible ni kita akan draw satu pattern yang ini ke bawah kemudian kita akan tengok first kita akan test channel tu ada tak channel ke atas yes kalau dia boleh boleh monitor channel ni atau volume channel so ada possible mencakap ada boleh drag lagi sampai bawah ataupun breakout sekiranya so, breakout ni ada good untuk dia naik atas so good breakout channel ni tu ada expectation untuk dia trigger trigger ni ada pasal buat eh shoulder so mungkin kalau buat eh shoulder ni good lah anda invest so mungkin kalau apa yang anda invest kuasa ni boleh untuk long term so macam kan anda yakin untuk Falcon teknikal dia memang sedikit buruk tapi kalau berlaku pergerakan above ke atas ni kita akan reversal so mungkin anda perlu kaji fundamental kalau anda yakin punya, dengan fundamental dengan dia punya projek boleh long term punya so anda boleh buy lah di kuasa bawah ni bawah 10 dolar anda boleh buy tapi sedikit risk lah so make sure kau macam ni anda invest duit yang anda expectationkan boleh loss Tapi inilah pergerakan-pergerakan yang anda nak tengok Yang maksud dia terang tadi Untuk tengok price itu ataupun secara teknikal Dia kembali kuat lah kembali momentum itu untuk lebih uh, long term So itulah untuk uh, kata file kan Betul gala si gala Gala UADT So gala ni Lu dah buy belum tak? Lupa sudah dah buy belum tu ni Gala-gala Yes gala tu dah buy punya Gala tu ada dalam berapa kan Dalam seribu coin tu gala ni Dubai tu Dubai pun ikutkan dalam tak ada ni yang ikutkan mana tu dah ada ikutkan yang tak ada uh, tak ada tanda ni memang semua dah beli mana tu ada sandbox dah ada engine pun dah ada RMK pun tu dah beli block gala pun dah tu gala pun tu rasa tu ada dah 2000 coin gala ni so di gala ni adakah good position untuk un anda buy so sebabkan gala itu tu buy jadi akan ya, buat analisis lagi seperti mana tu buat analisis di uh, Zia Glika pula Falcon tu kita nak tengok first kita tengok di banner ni kita akan nak last support dia ialah kuasa ni so price lagi below lagi still uh, lagi above so good kita ada tu nak monitor kat ni kuasa ni so kita berada kuasa kuasa support dia kuasa support ni so nampak kita break up dan drop bawah so currently kita boleh katakan ini adalah kita kuasa punya resistance yang strong untuk mengatakan galah dia naik balik kita perlu above 7 tapi apapun secara long term Mesti lagi selamat ini dia punya last support 2 dan kita tengok price itu sekali sedang buat pergerakan macam sikit reversal. Reversal apa kita akan tunjukkan iaitu pertama kita tengok uh, peti dynamic yang ni. Di forward kita nampak pergerakan yang ini. Kemudian kita nampak ke atas juga nanti kita akan cari point penting dia ke atas ni. So, point penting kalau ikutkan height yang ini so kita boleh draw sebelum ni kita nak draw kalau ikutkan sebelum ni kita perlu draw yang ni yang ini dan kita nampak Wage dah pun break up. The Wage itu currently sedang kuat buat pergerakan lah. Untuk pergerakan Wage ni sampai mana point of breaking untuk Wage ini adalah normally kita tengok. Daripada atas kita tengok point breaking Wage ini daripada ni. Mini boleh sampai dalam 11. So 11 sen ataupun 10 sen ada apa. So mini tak payah tengok belakang. Kita akan letak dulu kawasan ni. Letak trend line kemudian kita check. Kita check contoh kawasan ni. So ada uh, sikit Chopping ya yeah, tapi ada reaction kawasan ni tengok belakang lagi atau tak. Kita akan tengok belakang tu Tanpa tengok belakang pun Dengan uh, uh, kata Bantuan pattern Ataupun price target Dia pun kita nampak dah Price itu Kita nampak macam mana Kita ada support uh, Ada resistance Ada support breakout Resistance Kemudian kita ada sikitlah lah Quarter chopping ni uh, resistance, resistance So kita tengok macam mana Pergerakan ni So mending uh, Alert Apa tu pun macam mana kita confirmation bukan confirmation meyakinkan lah kita nak letak 10 dolar ni sebagai kita punya net resistance so now kita dah tahu dah resistance support di galak so anda boleh monitor untuk pergerakan ni so untuk yang ni juga mungkin kita akan monitor another pattern ikutkan ni kita akan nak tengok channel kita akan test channel dengar berlaku ada boleh berlaku pergerakan expectation kita akan buat terjetar awal sikit high yang atas kawasan ni so kawasan atas ni adalah channel so mungkin possible So ini adalah possible juga akan boleh berlaku dalam market. So anda boleh tengok pergerakan-pergerakan ni. So untuk Gala adakah bagus untuk long term? Currently Gala dah drop berapa persen kalau kita tengokkan daripada all time high nanti tu akan tengok di daily. Tu so, daily tu expected dah jatuh hampir 90 98% ah. Ikutkan ni tengokkan drop di bawah ke atas. So dah berapa persen untuk price semasa? Price masa dah kuat dalam 93%. So kalau anda invest untuk long term tak salah kalau anda yakin untuk Gala untuk long term jadi kat 90 uh, 95 ke 98% adalah good untuk buy untuk di all coin So Zul dah ada pun buy RM2,000 uh, So Gala ni macam mana walaupun tu ada nak target buy RM10,000 Tapi Zul tak, uh, tak, uh, tak buy lagi sebab apa Untuk all coin ni macam Zul selalu cakap kan Zul akan tunggu untuk end of the year Zul nak tengok Bitcoin end of the year sampai mana Sampai tak bottom macam mana Zul expectation kan Iaitu dalam 11K, uh, 14K, 11K, 11K, dalam 10K dalam kawasan tu Kalau sampai kawasan tu end of the year Masa tu Gala ada possible berjatuh dalam 98 98 masa tu adalah around dalam Hampir dia punya otak balik dalam 2 sen So 2 sen tu kalau nak buy 10000 coin baru boleh kan ikutkan 1 2 3 4 so baru berbaloi uh, perlu perlu keluarkan dalam 200 dolar. 200 dolar kalau dalam 4 lebih kurang tak sampai 1000 lah dalam 900 ringgit saja anda boleh dapat 10000 coin untuk gala. So siapa nak invest, itulah yang peluang terbaik. So banyak orang kan kalau nak invest anda boleh DCA sikit, mungkin anda dah masuk 10% mungkin nak dapatkan 10,000 coin mungkin uh, dengan harga semasa ni anda boleh buy 2,000 coin dulu so 2,000 coin pun tak tak mahal mana pun kalau naik anda untung kalau drop holding saja dah sampai kuasa ni kita boleh buy lagi untuk long term so itulah anda perlu buy untuk long term dan buy spot saja jangan buy di uh, quarter di leverage <coughs> so uh, AU XAU uh, XAU dollar kan uh, bukan XAU adalah uh, gold lah tadi tu dah buat gold kan hopefully siapa Zura Amir tadi uh, dah tunjuk gold tadi Okey gold tu tak alert tanganlah gold tapi kalau gold ni aa, memang expectation akan drop lagi so gold ni kat Malaysia ada satu je nak tengok bila nak buy mana nak jual bila kita tengok anda media tengok media kat Malaysia ni oh gold tengah naik oh, semua nak buy so jangan buy masa tu adalah untuk jual kalau tengok tiba-tiba sekarang ni okey media tak kata apa pun orang pun tak beli emas pun aa. time ni adalah time masa terbaik untuk anda kumpul aset macam juga untuk dalam ekonomi tengah Malaysia ni apa macam juga adalah cash is the king kenapa cash is the king Masa ni anda akan tengok um, bila anda ada duit anda boleh beli aset yang tengah murah ni kemudian hanya anda perlu kesabaran aja bila price tu naik balik rebound anda akan dapat profit anda lah akan dapat reward so bila ethereum merge ethereum merge ethereum merge uh, uh, when when merge lah. when merge tak ada when when merge ikutkan bulan 9 12 itu kan 12 tapi dia dah ubah sikit tu dengan tengok balik itu kan tarikh adalah 13 ya ni dia dah ubah sikitlah itu tak silap tu Uh, 9, 9, 9. lepas tu dah 12.99 kali ni ubah sikit 13.99 kalau tak silap tu lah tu dah dalam masa 20 hari lagi 11 jam anda tengok lah ni bom ni nak menutup so when merge ikutkan ETC inilah puasan anda boleh di when merge ni tu anda boleh monitor lah DSY DSY apa tu crypto ke DSY adalah kata dollar index dollar index kita nak tengok kekuatan dollar DSY tu kita Cat dolar lah ha cah dolar dolar saja dia tak ada pair dengan apa-apa dia ialah index index meaning kita tengok ada dolar tu contoh tadi di the... kita panggil nanti tuan akan uh, mana dolar ni uh, DSY, so DSY ni anda tengok kat sini dia tak ada pair dia tak ada pair-pair sama dia tak ada pair dengan apa-apa dia hanya dolar kita nak tengok contoh US dollar currency index tu meaning apa yang kita tengok adalah kita tengok uh, kekuatan ataupun more uh, kota nilai bukan nilai kita nak tengok apa macam mana uh, Naik nak dia punya kuatan lah kadang-kadang kalau naik lagi minin dollar tu sedang mengukur kalau drop itu dollar sedang berkurangan dia punya value uh, lebih kurang macam tu lah value uh, value dia index so itu apa lagi nak tengok apa lagi Zul akan break even ke just on Okey, ah uh, position yang masuk itu Bitcoin 500, Ethereum 500, Uniswap 3000, Chain 1000 tu akan holding saja. Kalau naik, Z akan ambil profit dan kuarter modal. Kalau drop, Z akan holding saja buat untuk long term. So mudah, Z tak pening-pening sebab apa? Z tak leverage. Kalau drop pun Z holding untuk long term untuk uh, tertahu walaupun untuk short term yes kita sedikit pain tapi long term still lagi boleh berlaku kenaikan so kita buat asset saja kalau naik untuk short term dua akan ambil profit sebab apa dua ada expectation lagi untuk end of the year kita akan ada expectation dia boleh drop lagi so itulah untuk di apa yang buat ni Aku nak apa lagi Cardano so Cardano tu dah ada 1000 coin so ada plan untuk buy lagi 1000 coin tapi tu, kalau Cardano ni dia nak duit Zul so tu punya average berada kuasa ni 1.1 1.1 dollar ni uh, Dubai 1000 coin ni tu So untuk Cardano ni kat mana dia punya next point? Next point adalah dia adalah perasan 13 ke 5 sen. So kenapa 13? 95% adalah di 3, 13 sen. Kemudian 98% adalah di 5 sen. So nak dapat kawasan ni bergantung pada Bitcoin. So kalau drop memang Zul akan buy lagi. Tapi kalau tak drop tak adalah Zul holding saja apa yang Zul ada. So inilah aku Cardano ni. Kalau drop maka kalau siapa dapat 5 sen. Tak, tak apa tak nak beli 5 sen kan. Tapi kalau ikutkan uh, seorang strong support tu kita hanya dalam 13 sen. 13 sen tu dah memang consider kalau 13 sen dapat ataupun dalam kawasan 20 sen tu dah memang uh, berbaloi lah untuk buy untuk long term. Siapa yang tak buy lagi. Bagi Zul tu dah ada buy apa? Uh, 1 dolar ni. satu 1 dolar untuk 1000 coin tu. Kami kalau drop lagi kawasan ni memang Zul akan grab buy. So net position kadang-kadang kalau, tu nak tambah lagi adalah Zul akan kalau price tu jatuh kawasan 13 atau 5 sen memang Zul akan buy. Kalau tak jatuh biarkan saja Zul holding apa yang ada. So mudah bagi Zul tak pening-pening pun. So, itu untuk Cardano. kemudian uh, a uh, trials dan ETH Kau boleh juga boleh juga tengok uh, tengok Trials. trials macam dah pernah buat itu ya, ada macam request ya di coin trials di coin ya satu so, di coin itu ya betul aku uh, ingat ya siapa yang request tu dekat ni banyak tu ingat uh, so, je coin tu sebab apa selalunya tengok uh, trials ni tu so, trials currently kita tengok berada below so, support resistance. So, kita boleh gunakan 2.6 dan 0.5 support resistance ya so untuk yang ni kalau nak tengok di day ni lah daily, kita tengok di 4 hours sikit 4 hours ada tak sebarang pattern yang menarik, so ada pattern so wedge ni dah breakout ya tapi juga lah breakout pun se bullish mana pun di di coin kalau bitcoin nak dropping dia akan drag sekali, so kita nampak ni clearly breakout dari test, so breakout ada kan sampai target dia kalau ikutkan wedge punya target adalah point breaking ni point of breaking daripada measurement point of breaking so sampai kuasa ni tak sampai lagi so ada apa kuasa ni macam biasa kita letak satu trail line kita check so yes ada sikit kuasa ni kalau kita tengok kan ada sikit lah chopping tapi still lagi nampak kuasa consider boleh sebut bagi resistance tengok belakang tengok check belakang ada tak belakang tu belakang pun kita nampak lah clear sikit lah kita nampak ada berlaku banyak rejection ni resistance resistance Nampak juga ini clear. Yang ni, yang ni lebih kuat confirmation lah. up. retest terus. Uh, terus pump So meaning line kita ni 2.7 ni So anda tengok macam mana tu cari support dan resistance Kadang-kadang tu tak tengok pun belakang tu hanya menggunakan apa yang tu nampak pattern kat, uh, kat depan Kemudian tu buat pattern Kita buat price target Bila tu buat price target dan tu letak trend line dan baru kita kaji So meaning nampak potential now kalau 2.7 consider kita punya Uh, walaupun uh, sama ada strong support ataupun return kita tak pasti Tapi yang penting kita tahu akan berlaku reaction di kawasan ni So align tu katakan mungkin price tu drop sikit dan balik, -balik kenakan untuk sampai kawasan ni So itulah possible yang boleh berlaku di trials Anda nak long term uh, kalau ikutkan consider masih lagi selamat Iaitu di 57 kalau drop bawah 57 ni mending free fall Free fall tu uh, hopefully anda duit yang anda expectation kan boleh loss. Itulah trials kalau nak uh, buran next buran dia naik balik Dia perlu tahan lah Dia tak boleh, tak boleh jatuh bawah 57 ataupun jatuh pun Dia perlu regain balik above 57 Barulah kita nampak dia ada possible untuk secara technical adalah good untuk long term uh, Ethereum So Ethereum Oh Ethereum okey Ethereum 1.6 naik kan Ethereum So Ethereum tu ada monitor sikit yang ni Ada line kuning ni So kita dah dropping pun sebelum ni bawah ni So adakah kita akan naik balik So kita akan a uh, kat ni nampak Ethereum tu nak draw satu trend line. So trend line ni adalah penentu maknanya penentu untuk di uh, Ethereum adakah dia naik balik. So ada possible mungkin kita akan walaupun kenaikan pun mungkin ada berlaku rejection uh, drop balik sebab apa kita punya 1.7 adalah kita punya major support kan ni major resistance. So penting banyak 2 so, untuk di Ethereum kat manakah kita punya net support-support yang anda boleh tengok iaitu di 1.4, 1.2 dan 1K. So consider manakah arah movement pergerakan Bitcoin. Sekiranya Bitcoin melakukan kenaikan, mini kita akan nampak Ethereum ada possible untuk naik sampai 1.7 adakah berlaku rejection? Tak. Kalau Bitcoin ada rejection, tambahlah Ethereum ada rejection juga. Kalau Bitcoin drop, ada expectation untuk be eh, kalau Bitcoin drop, ada expectation untuk Ethereum drop kekuasaan 1.4. So itulah yang tu nak tengok kan di ethereum uh, so, teknik uh, moving average valid ke tak uh, crypto moving average ke? Okay, uh, MA boleh je pakai MA tapi jugalah aku kata MA ni adalah lagging lagging indicator apa tu lagging indicator macam mana nak cakap lah dia benda tu anda kena tu nanti tu akan buka je punya MA so tu ada buka MA tu tu uh, MA ni eh, MA so ada MA Okey, MA ni kalau ikutkan uh, MA 5. Okey, nampaklah garisan MA. So MA ni tu tak tak pandai ingat MA tapi selalunya tu pakai EMA. EMA tu akan pakai. Selalu MA ni kita tengoklah yang ada 20, 50, 100. So yang ni kita tengokkan movement currently. Okey, contoh kita tengok adalah di kawasan 20, 50. 20 kalau kita tengok ada dah jatuh tak 20 kat mana 20 merah um, dekat bawah uh, 50 dekat atas 100, 100 mana, 100 kali dekat bawah ni, biru bawah ni So, mini kita nampak kita kata keep uh, 20 ni, kalau nak tengok Buran, kalau kita, dulu uh, lupa Dia punya MB ni, kalau kita Nak tengok dia buran, yang gaisan merah ni Perlu atas, so kita ambil contoh, contoh pergerakan ni So, by right, by color lah, kita tengok Ni lah 20 uh, 20, lepas tu kita ada 50 100, 200 so, Bila kita tengok EMA ni Uh, dia punya graf dia berkawasan ni, so bila kita accept price tu sedang melakukan kenaikan Tapi kalau kita tengok contoh yang ni, nampak slowly Merah nak bawah, kemudian yang kuning layer kedua, biru, uh, light blue dan pula uh, biru satu lagi So bila kita nampak uh, struktur ni, ini kita nampak ada price ni lah more ten untuk dia bawah So align kita tengok adalah kita dalam bearish market So untuk AMA ni dia mengatakan kita still lagi dalam bearish market So belum ada sebarang tanda-tanda besar untuk tengok market itu bound sama juga sebelum ni tuan terangkan pattern dan semua tu tak ada sebarang bullish uh, Bullish Tak ada sebalang, sebarang Sebarang uh, Nak sebut terbelit lah tak, tak ada sebarang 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 uh, pattern ataupun sebarang bullish signal lagi di Bitcoin Sebab tu dekat ada expectant untuk drop lagi ke bawah So apa function monitor coin market cap hari-hari So itu sebenarnya kita nak uh, simple Kita nak tengok apa nak tengok apa yang berlaku hari ni contoh tengok uh, total market so, total market ni lah total value untuk market crypto so kalau drop mini kita tahu tak perlu tengok chat pun kita dah tahu lah harga-harga all coin harga coin semua sedang melakukan dropping tapi kalau total market ni meningkat mini kita akan expect untuk short term dan long term kita akan ada drop tu pun yang penting nak tengok ni lah uh, total market dengan juga value Contoh ada kenaikan, kenaikan banyaklah persentage, kemudian volume juga tinggi. So, mending kita tahu dekat chart, tanpa tengok chart pun kita tahu akan ada satu candle yang tengah drastik lah. Contoh kita tengok mungkin uh, malam ni, hari besok mungkin naik 10%. Kemudian aku kata uh, naik ada contoh lah naik kuada 5%. Kemudian uh, volume naik sampai 50%. So mending untuk data yang ni pun kita dah tahu dekat chart kalau kita tengok akan ada satu candle hijau yang tinggi ke bawah. Ha, tinggi bawah satu tinggi candle hijau yang tinggi ke atas sebab apa melakukan kenaikan. Sama juga kalau ada percentage red candle kemudian kita tengok volume hijau. So bila volume hijau ni kita tahu aku kata total market drop, total market drop sampai merah ni kita tahu ada candle yang tinggi. Tick candle yang panjang lah ke bawah. So total market ni sebagai summary market lah. Summary market. Tu tak perlu tengok di crypto di, uh, di chart pun kita dah tahu dah apa yang apa yang sedang berlaku di chart. So, apa lagi nak tengok hari ini? Uh, ikut kita refresh ke tak ada yang menarik pun. Uh, ikutkan. Okay, hari Jumaat ni. Hari Jumaat ni tak silap tu dekat US ada something top poll. Poll, poll lah. Entah lah poll kalau ikutkan uh, dekat US ni. Dekat Malaysia apa lah kena panggil. Menteri Kewangan nak lah. Bikuan macam tu lah. Kalau kat poll ni lebih kepada Fed punya. Yang Fed punya tu kan. Uh, poll lah uh, nak apa nak tengok apa dia kata sembang pasal ekonomi sebab apa dia akan untuk talk hari Jumaat ni dia akan lebih kepada nak tengok alah kita nak tengok apa yang dia cakap kat di mulut dia nak tengok apa yang dia nak kata tentang ekonomi dia dan dekat daripada kata-kata tu kita dah boleh predict apa yang akan berlaku next month kita nak tengok CPI dia akan berapa so mini CPI kita daripada eh, US tu daripada 91 drop 86 adakah CPI kita akan naik ataupun inflation kita akan naik atau drop kalau drop meaning good untuk market sebenarnya yeah. mini kita akan nampak dolar akan drop kemudian aset-aset ni akan melakukan peningkatan Kemudian kita tengok kat uh, interest rate Yes interest rate akan terus dinaikkan Cuma naik tu tinggi atau tidak Mungkin uh, below sikit Mungkin 0.5 sahaja uh, 50 base point sahaja Bukan 75 base point uh, Ataupun kita akan tengok Kalau berdasarkan apa yang dia nak talk uh, hari jumaat ni So mini kita akan tengok Apa saja speech uh, Speech ucapan dia tu Kita akan Berdasarkan speech tu Kita dah boleh andaikan apa yang berlaku next month So kalau uh, positif mini kita akan nampak untuk short term kita akan nampak sebelum uh, new tu kita akan nampak ada buran ataupun ada release bound kita ataupun kita nampak contoh uh, something mungkin kita tengok contoh apa yang dia cakap bagi Jumaat nanti something yang kita tahu benda yang dia cakap tu akan efeknya, efek buruk dekat apa yang berlaku munit kita madai dia cakap tu mungkin kita tahu inflation akan dinaikkan lagi interest akan naik yang so, berlaku price akan dropping bila dropping bila hari kejadian bila inflation tengok Uh, dikata nak jatuh tapi bila inflation release inflation baik tak jatuh tu so, naik sebenarnya so, berlaku kita akan ada spike balik so itu yang anda perlu tahulah so bagus juga persoalan tu nyanya tu juga cakap anda apa yang anda perlu peka itulah anda perlu peka dalam market ni setiap movement uh, yang berlaku dalam market anda perlu uh, ke tengoklah bila CPI bila interest apa yang berlaku dunia punya uh, so banyak nak nyanya nak banyak tapi slow-slow at least anda kat yang tu ajar di channel tu ni at least anda dapatlah sikit-sikit uh, monitor dollar so nak kata Tenang anda kena fahamlah di market US Apa yang berlaku di US Dia akan effect worldwide punya ekonomi So guys saya rasa itu saja untuk malam ni Tak banyak pun tu share Banyak melalut je So apapun -apa, inilah pergerakan sikit Copy sebanyak Sikit-sikit banyak anda dapatlah info-info yang tu nak share kan So banyak tu nak share kan Tapi kadang, -kadang tu tu tak, ter, tak terlintas untuk malam ni So kalau ada share lagi uh, Di next next review Anda boleh type dalam komen Mungkin nak tanya pun Nanti tu akan terangkan So guys, tanpa masa lagi. Let's go kita habis saja untuk malam ni. Tu dah pukul 11 dah. So pagi besok kita tengok macam mana. So hopefully untuk beacon untuk di one hour kita ada ada teruskan melakukan kenaikan. So tengok di one hour dah macam berlaku sikit rejection. So rejection buat ni dah nampak kita punya trend line berlaku rejection. So apa pun biarkan saja ada postpone sama ada untuk short term dia break up ke atas ataupun drop bawah kelang wave ni. So biarkan saja kita akan tengok market secara keseluruhan. Uh, dalam uh, long term yes kita dalam masih bearish market untuk short term adakah kita akan ada release bound lagi sambung release bound sebelum ni ataupun kita akan dropping ke 19 ke ataupun below. So apa pun itulah market untuk short term. So make sure anda invest untuk long term tu so, tengok gambaran secara luasnya. Kalau anda invest dalam crypto, so anda tahu dah uh, price jatuh kuasa ni boleh buy di spot jatuh lagi tak salah Kembali holding dan holding tu anda make sure anda nak buy pun all coin make sure invest duit yang anda expectation boleh loss so guys itu aja untuk malam ni thank you for like jangan lupa like subscribe dan thank you juga siapa yang like dan subscribe untuk malam ni so hopefully tahun ni tu dapat uh, kata, capai target 10k subscriber so doakan ramai so guys jumpa lagi next review assalamualaikum bye bye